Parti Pribumi Bersatu Malaysia akan terus kekal di Sabah dan kembali bangkit biarpun pemimpinnya meninggalkan parti hari ini. Timbalan Presiden Bersatu Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berkata Bersatu akan segera membentuk semula struktur parti yang runtuh di negeri itu. Pengurusan parti akan segera membentuk struktur yang runtuh di pelbagai peringkat untuk tujuan kembali memperkasakan parti. Kita amat yakin dengan penerimaan dan sokongan rakyat kepada Bersatu di seluruh negara, termasuk di Sabah. Bersatu akan kekal di Sabah dan akan bangkit daripada situasi ini, katanya dalam kenyataan hari ini. Kenyataan itu menyusul selepas pemimpin tertinggi Bersatu Sabah diketuai ketuanya, Datuk Haji Jinur, hari ini mengumumkan keluar parti itu. Ia selepas mereka menyertai Kerajaan Perpaduan menerusi Gabungan Rakyat Sabah bersama Pakatan Harapan Barisan Nasional Gabungan Parti Sarawak serta Parti Warisan. Haji Ji yang juga ketua menteri yang juga ketua badan pimpinan Bersatu Sabah dalam kenyataan pagi ini berkata keputusan dibuat selepas menimbangkan landscape politik Malaysia ketika ini, terutama di Sabah. Beliau berkata kerajaan negeri ditunjangi GRS Barisan Nasional juga mengambil kira nasihat yang di-Pertuan Agong mengenai pembentukan Kerajaan Perpaduan Persekutuan yang diterajui Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim.